yang mana insiden ribut bersama angin kencang yang melanda dua perkampungan atas air di Semporna, Sabah pada awal pagi Ahad menyebabkan kerosakan teruk puluhan rumah, sebuah masjid dan kenderaan penduduk. Menurut laporan Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah, panggilan kecemasan diterima melalui MERS 999 pada jam 6.21 pagi tadi. Pasukan Balai Bomba dan Penyelamat BBP Semporna tiba di lokasi kejadian di Jalan Simunul, Kampung Selamat pada jam 6.28 pagi dengan kekuatan 5 anggota bersama sebuah jentera FRT dan EMRS. Komander Operasi Muhammad Syukri Muhammad Hamsah memaklumkan angin kencang telah merosakkan 20 buah rumah, sebuah masjid dan 5 buah kereta di Kampung Selamat. Sementara itu di Kampung Seri Aman, 10 buah rumah dan 15 buah kereta turut mengalami kerosakan. Angin kuat terus menyebabkan litar pintas apabila beberapa wayar elektrik putus di lokasi kejadian. Pasukan bomba bersama pihak Sabah Electricity Sdn Bhd SESB telah menjalankan pemantauan rapi untuk memastikan tiada ancaman bahaya lain kepada penduduk. Tiada mangsa dilaporkan cedera atau terkorban dalam insiden ini. Ketua Balai BBP Semporna Mazlan Sarman menyatakan bahawa pihaknya akan terus memantau situasi bagi memastikan keselamatan penduduk di kawasan terjejas.